Hello, hi, assalamualaikum guys dan selamat datang ke channel. Okay, ni sambungan daripada video yang siapakah saudara Asfar Badru tu. Ni saya nak berkongsi lah beberapa apa orang panggil pengajaran dan apa yang saya boleh dapat daripada video yang saudara Asfar Badru dan rakan-rakan YouTuber saya yang lain yang buat perkara sebegini rupa. Yang pertama sekalinya saya boleh dapat dalam rezeki kita ada juga rezeki orang lain. Maknanya bila kita dapat duit tu, tidak semestinya duit kita tu orang kata untuk kita seorang je. Sedangkan dalam rezeki kita tu ada juga rezeki orang lain. Mesti anda semua faham dah apa yang saya cuba sampaikan ni. Maknanya contoh kata kita boleh duit suatu, kita boleh RM100, tapi kita rancang ni, kita dah rancang esok kita nak beli nasi, kita nak beli baju baru, kita nak beli seluar baru, tapi tak sampai ke esokan hari pun kita duit tu kita bagi dekat golongan yang memerlukan. Maknanya bila kita tengah berjalan-jalan, lepas tu kita ternampak seorang adik ke, seorang makcik ke, lepas tu kita pun makcik ambillah duit RM50, tu bermakna dalam rezeki kita ada juga rezeki orang lain. Tu satu yang saya boleh dapat lah. Yang kedua saya boleh dapat dalam perniagaan ni bukan sesuatu yang mudah untuk kita nak kita nak survive. Dalam perniagaan ni bukan sesuatu yang mudah kita nak survive. Kita nak pastikan perniagaan kita ni setiap hari boleh rolling modal. Maknanya bila diorang yang meniaga tepi-tepi jalan ni, diorang sudah keluar banyak modal dah. Keluar banyak modal, tapi kebetulan hari tu musim hujan turun. Tak ada orang nak mari beli dekat dia. Jadi dia pun balik dengan keadaan yang boleh income sikit, boleh jual-jual sikit je. Maknanya sesuatu benda tu kita tak boleh nak jangka. Bila kita meniaga ni kita tak boleh nak jangka. Kadang-kadang rezeki hari ni banyak kita boleh, esok kurang, lusa banyak pula. Maknanya kita tak boleh nak jangka apa yang berlaku dalam perniagaan ni, kita tak boleh nak jangka. Jadi saya rasa itulah dua benda yang saya boleh daripada ataupun saya dapat daripada saya menonton channel-channel yang buat konten sebegini rupa. Yang pertamanya, dalam rezeki kita ada rezeki orang lain, dan yang kedua bukan mudah untuk kita nak survive dalam satu perniagaan ni. Terutamanya peniaga-peniaga yang di tepi-tepi jalan ni, dia memerlukan kesabaran lah. Betul lah kata, bila kita meniaga ni pelbagai duraan untuk kita buka perniagaan kita tu. Jadi itulah dua perkara yang saya perolehi daripada saya menonton channel yang sebegini rupa. Jadi saya tak tahulah, mungkin anda semua dapat lagi perkara-perkara yang positif yang anda boleh sampaikan juga dekat ruangan komen kat bawah. Jangan lupa komen-komen dan ceritakan apa yang anda boleh daripada ataupun anda dapat daripada anda menonton video daripada mereka. Okay? Jangan lupa subscribe, komen dan like. Saya rasa setakat tu sahaja video saya pada hari ini. Bye bye. Assalamualaikum. Take care of you.